Woo! Woo! Oh, too? Oh, hey, we! Whoa! We were sound of her. Running! Screen test 2, take 1. Action! Okay, guys. Assalamualaikum. Selamat pagi. Hari ni aku nak main layan toman saiz-saiz rempit dengan Fat. Kita layan pakai UL je, guys. Kita pakai Seahawk Lightcast 103 HSL. Rod aku pakai Seahawk Flexis Special Edition 26LB. Untuk predict aku pakai Seahawk SOL 10LB. Untuk leader aku pakai Maxima 15LB. Kecil lah. Apa yang bising? Tu, dia nak elok. Majam om. Kepum sekali nak harun betul. Huu! Sekali nak harun betul. Huu! Huu, lomok. Nampak mulut dia. Kena. Simple tu. Nampak mulut dia. Nah, dah ambil tengah-tengah atas highway. Woo! Woo! Ha, tu. Ha, highway. Woo! Woi, woi besar dah fat. Hai tadi apa? Boy. Lock tu eh, kat tu eh. Lock. Ui, besar tu. Takkan saya ni ikut kita lepas? Ni apa? Tapi cepat lah. Cepat tu. Oh, lomok. Bucang terang-tang-tang, jahannam mulut hang. Gerik tu. Buang tepi. Gerik tu dah. Gerik Curam aku ni. Kalau orang kita tangkap dah, tomai kita tak boleh tangkap. Timur dah. Hangat dah oi. Dia buat tenggelam.
Kita geram lah. Tak mau nak but, tak mau nak sambak noh. Try lah sambak sekali ni. Bas dubik ni. Sebab syok dia ada bunyi. Kena import ni lah Tuan Siam buat meh ni. Tak kena bas bit ke. Wan ke? Wan. Wan belah balik. Tomat tak mau ambil. Ruan juga. Nick Amando cap. Nick Amando. Nick Amando, Nick Amando bas dubit, bas dubit ah. Pelacon, pelacon, pelacon it bas dubit ah. Dah macam yang sini noh dah. Picai Toman. Duduk tang depan tu nak balik lagi dah saja nak sangkut kat belakang. Tak yo. Tak main kat belakang ni. Tak ada, tak main. Dia ada kawasan, kawasan dia, teritori dia. Dia pecah, pecah kawasan lah. Okay guys, sampai setakat ni dulu video aku. So kita sambung petang ni ataupun sambung next episode. Alhamdulillah Tuan yang aku belah kat dalam kolam ni, alhamdulillah membiak dengan jayanya. Bukan membiak lah, membesar dengan jayanya. Memang saiz pun padu. Jadi tak ada lah kaki-kaki tapau main sini. Semoga akan berkembang biak menjadi induk. Okay guys, macam biasa jangan lupa tekan tombol subscribe, like, komen dan share. Jom share channel guys. Jom cari guys.